Ini soalan cari nahas nama dia. Hmm. Dia ada perbezaan yang besar sebelum dan selepas kita menang uh, persekutuan. Uh, sebelum kita menang persekutuan kerajaan di Putrajaya, hampir semua keputusan itu dibuat secara musyawarah dengan keempat empat parti di majlis presiden. Apabila telah menang, maka kuasa itu secara undang-undang dan perlembagaannya ada di dalam jemaah menteri ataupun kabinet. Dan keputusan itu dibuat oleh kabinet dan kabinet bersidang tiap-tiap minggu dan kuasa juga mengikut undang-undang ada di kementerian-kementerian pada tangan menteri-menteri. Ini lumrah pentadbiran negara. Memang begitu undang-undang ditulis. Jadi bukanlah sesuatu yang pelik apabila setelah pakatan harapan menang di Putrajaya sebahagian besar daripada keputusan-keputusan itu dibuat oleh jemaah menteri tak pelik yang penting begini prinsipnya ialah parti-parti di dalam pakatan harapan ini mesti ada pertanggungjawaban dengan rakyat yang pilih kita sebab kita tak nak mengulangi apa yang berlaku dengan UMNO Barisan Nasional Apa yang berlaku dengan MCA Apa yang berlaku dengan 12 lagi parti komponen Barisan Nasional Mereka ada Barisan Nasional yang bertanding masuk pilihan raya Ada UMNO, ada MCA, ada gerakan Tapi semua keputusan kerajaan itu bukan sahaja dibuat oleh jemaah menteri, dibuat oleh Najib jadi bila orang tanya MCA, kenapa jadi macam ni? Hmm, tak tahu kami Najib buat macam tu. Bila tanya lagi, semuanya itu menunjukkan bahawa parti-parti komponen, walaupun mereka yang mendapat mandat rakyat dan bertanding, tetapi dalam soal menguruskan perjalanan kerajaan dan membuat keputusan yang ada kesan besar kepada rakyat, dia tidak ada accountability, tidak ada pertanggungjawaban dengan rakyat. Akhirnya rakyat cakap apa dia? Dan tak payahlah kau macam tu buat apa aku pilih kau. Pilih kau pun bukan kau boleh ubah apa-apa pun. Pilih kamu pun kamu tidak ada pertanggungjawaban dan keamanahan dengan rakyat. Itulah yang menyebabkan AMNO, Barisan Nasional terutamanya parti-parti komponen macam MCA, MIC, Gerakan dan lain-lain akhirnya ditolak secara pukal oleh rakyat. Baik, kita 100 hari jadi ya kerajaan. Saya adalah antara orang yang menulis setiap satu dokumen mengenai pakatan harapan. William sebut berkali-kali, Datuk Joe sebut berkali-kali. Pengalaman pahit kita menubuhkan pakatan harapan. Kita tubuh pakatan harapan, kawan-kawan saya bukan saja menentang penubuhan pakatan harapan tulis petisyen, tanda tangan petisyen untuk ambil tindakan terhadap Presiden kerana melancarkan Pakatan Harapan dan untuk pecat saya sebagai setiausaha agung dahulu untuk menghalang Pakatan Harapan. Jadi dalam banyak-banyak pimpinan kanan dalam Pakatan Harapan, memang saya lah orang yang paling rasa sentimental dengan Pakatan Harapan ni kerana saya yang hulur kepala saya untuk melancarkan Pakatan Harapan. Kita ada pengalaman yang panjang mengenai macam mana kita bina disiplin keamanahan dan pertanggungjawaban itu di peringkat majlis presiden. Apabila kita sudah ada jemaah menteri dan kabinet sekarang adalah cukup penting untuk mengimbangkan kuasa dan juga keputusan-keputusan utama di antara majlis presiden dengan kabinet. Maksudnya begini. Kita berjanji dengan rakyat mengikut manifesto kita. Manifesto ini menjadi ikatan kita dengan rakyat. Manifesto itu dibawa di majlis presiden, dibahaskan di majlis presiden dan dipersetujui secara bersama tanda tangan di majlis presiden. Maka parti-parti Pakatan Harapan yang diwakili oleh lima orang pimpinan tertinggi. Sekarang Majlis Presiden hanya 20 orang. Lima orang daripada setiap parti menjadi amanah mereka untuk masuk di dalam Majlis Presiden dan menjadi kemudi yang memberi timbang taro kepada jemaah menteri supaya kamu jangan lari sangat daripada janji-janji di dalam manifesto Pakatan Harapan. Kerana yang buat janji itu ialah parti-parti dalam Pakatan Harapan. Baik, itu satu. Jadi maksudnya begini, majlis presiden tidak boleh campur tangan di dalam soal-soal pentadbiran yang rumit, yang bawah-bawah yang kecil ini soal nak sign itu, nak buat ini, soal yang itu bukan kerja majlis presiden. Tetapi majlis presiden adalah satu tempat yang kita sebagai wakil parti, kalau saya jadi timbalan presiden, mestilah secara fokus mengingatkan pimpinan kerajaan, termasuk Perdana Menteri yang juga duduk di dalam majlis presiden, bahawa kita diikat oleh manifesto ini, kerana kalau kita dinampak tidak ambil endah mengenai manifesto ini 4 5 tahun lagi kita masuk pilihan raya kita mungkin dihukum oleh rakyat sama juga kalau majlis presiden itu dilihat terlalu ambil mudah dalam soal menasihati dan juga menjadi timbang tara dengan jemaah menteri, kita juga mungkin dilihat 4 tahun, 5 tahun daripada sekarang sebagai tidak ada bezanya dengan UMNO Barisan Nasional ikut membuta tuli apa-apa keputusan yang dibuat oleh kerajaan. Jadi sebab itu perlukan seorang yang tidak mempunyai kedudukan kerajaan macam saya di dalam majlis presiden dan sebagai timbalan presiden. Sebab saya tak perlu nak jawab kepada Perdana Menteri kerana saya bukan kabinet. Saya orang luar yang bertanggungjawab daripada awal hari pertama menubuhkan Pakatan Harapan. Orang tanya saya, ini dia kata ni muka-muka nak jawatan ini. Saya kalau saya nak jawatan, saya cium tangan. Kalau saya nak jawatan, saya main pintu belakang macam kawan saya. Saya tak buat macam ini. Saya tampil dalam keadaan saya menganggur, tak ada jawatan dan besar kemungkinan kena kerat kepala kerana saya sayang pakatan harapan dan parti ini sebab saya orang pertama yang memastikan pakatan harapan dilancarkan. Saya tak mau pakatan harapan ni akhirnya 3 4 tahun kemudian orang kata sama macam UMNO Barisan Nasional. Sebab itu saudara Said Syah, saya nak gulung begini. Kita ialah kerajaan reformasi Kita bukan kerajaan yang bermodelkan bagaimana UMNO Barisan Nasional dulu Mentadbir kerajaan Kalau UMNO Barisan Nasional dulu Apabila sudah ada kabinet, jemaah menteri Segala kuasa itu dipusatkan kepada kabinet Sehinggakan majlis Barisan Nasional itu memang kosong Tak ada apa Setahun sekali dia jumpa kita tak boleh ulangi kesilapan itu. Kita kena perlukan pastikan ada timbang tara dan keseimbangan supaya majlis presiden bertanggungjawab memastikan jemaah menteri itu bertanggungjawab kepada janji-janji yang dibuat kepada rakyat. Dan yang paling penting sebab itu saudara-saudari, kita kena pastikan bahawa jemaah menteri dan kerajaan di Putrajaya Menghormati keputusan yang dibuat di majlis presiden Dan juga diajukan oleh parti-parti Ada sebab kenapa kita berlaku sedikit Rasa kurang puas hati selepas pilihan raya Kerana keputusan yang diajukan oleh parti Ditanda tangani sendiri oleh presiden Akhirnya tidak dihormati dan perkara lain yang berlaku Kerana berterusannya politik pintu belakang lain yang dibuat keputusan parti Kita hantar nama orang lain sebagai menteri besar Ada pintu belakang yang bawa nama lain kita hantar nama lain untuk jemaah menteri dan lain-lain kerana kita perlu ikat orang ini dengan keputusan parti supaya parti boleh kawal mereka ada kepertanggungjawaban ada pintu belakang yang bawa senarai lain. Akhirnya kalau perkara ini berterusan apa guna ada majlis presiden? Apa guna ada pimpinan parti? Mana hormatnya kepada presiden parti? Sebelum ini kamu kata presiden parti itu Kak Wan. Kalau lepas ini Anwar Ibrahim jadi presiden parti, adakah kita akan tetap melayan keputusan parti sama macam itu? Saya kata sebab itu kita tampilkan barisan kita dengan fokus yang cukup jelas. Anwar Ibrahim perlukan barisan pimpinan daripada timbalan presiden ke bawah yang benar-benar sekepala dengan beliau supaya segala keputusan yang telah dibuat di peringkat parti ditandatangani oleh Presiden Parti. Jangan ada politik pintu belakang yang bawa idea lain ke tempat lain. <Susuk> Itu mudah saja. Kalau kita boleh pastikan perkara ini diikuti, disiplin di dalam parti dan organisasi dan ketaatan kepada keputusan parti itu kita angkat Keadilan akan jadi parti yang paling kuat sekali dalam negara ini Dan itu akan bagi ruang kepada kita Untuk tumpu kepada jalan untuk mengangkat martabat dan kebajikan rakyat Seperti mana yang kita dah laungkan selama 20 tahun di dalam reformasi Sebab itu jangan lupa nombor saya nombor satu no? Nanti saya dok cakap pun panjang daripada perlis semua. Lupa nombor saya. Nombor saya nombor satu. Saya minta-minta dan berharap supaya sahabat-sahabat di perlis. Bila turun nanti, pilihan itu pilihan anda. Kalau nak timbalan presiden selalu datang ke perlis, sila. Kalau tak nak, ha, dah nasib engkau lah lepas itu. Lima tahun sekali lah boleh nampak muka timbalan presiden insyaAllah di perlis. Jadi saya pulangkan balik kepada Syed Shah. Saya rasa sahabat-sahabat cukup faham dan saya minta supaya panjangkan kepada seramai yang mungkin supaya mereka benar-benar juga faham apa makna pemilihan parti pada kali ini. Terima kasih. Wallahu alam. Terima kasih bakal calon timbalan presiden. Kalau sebelum ini beliau diusulkan untuk dipecat. Sekarang saya minta orang perlis gunakan pintu depan nobatkan saudara Rafizi Ramli sebagai timbalan presiden boleh so saudara dan saudari debat ini akan berterusan insyaallah kita akan bertemu lagi di negeri-negeri lain kalau saudara ada soalan tidak dapat ditanyakan pada malam ini saya akan bacakan soalan saudara pada sesi yang akan datang oleh kerana